Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berita Al Hijrah 13 Januari bersama saya Aziz Arifin dan berikut tajuk utama malam ini. Penduduk di 62 Kampung Kecewa, Projek PLSB. Harga makanan kantin sekolah dilaporkan naik. Kementerian Pendidikan akan memastikan projek membaik pulih 17 buah sekolah daif dan sakit di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak dapat disegerakan sekurang-kurangnya menjelang akhir tahun ini. Menterinya Fadlina Sidik berkata, proses menaik taraf amat diperlukan bagi mewujudkan suasana sekolah yang lebih kondusif. Fazlina berkata ketika ini kebanyakan sekolah tersebut berdepan dengan masalah seperti kerosakan struktur dan usang. Jadi kita sedang lihat dan nak pastikan uh, 17 ini uh, disegerakan mengikut uh, tempoh masa uh, Supaya kita boleh um, pindahkan status itu daripada uh, sakit uh, kepada retanda Jadi maknanya dia akan bergeraklah mengikut uh, yang sepatutnya dan dapat disiapkan dengan segera Maksudnya Okay. sekolah yang dah siap tu? Hmm. Sekolah, sekolah tu dah dibangunkan uh -huh. uh, tapi ada masalah isu-isu lain uh, Sebagai contoh kekurangan pekerja jadi dia tertangguh terlewat uh, Jadi ada 17 uh, sekolah itu yang sedang kita lihat dan kita akan segerakan. Katanya setakat ini, semua projek penyelenggaraan sekolah daif sudah mencapai 90% dan akan siap dalam tempoh masa terdekat. Fatlina berkata demikian pada sidang media selepas mengadakan lawatan ke Sekolah Kledang Jaya Cangkat Nibong Tebal hari ini. Pada lawatan berkenaan, Fatlina yang juga Ahli Parlimen Nibong Tebal turut mengumumkan peruntukan sebanyak RM250,000 kepada sekolah tersebut bagi penyelenggaraan kantin dan fasiliti sekolah Isu kenaikan harga makanan di kantin sekolah. Rata-rata ibu bapa yang kru kami temui menyatakan kebimbangan mereka terhadap kenaikan itu. Respon kepada keadaan berkenaan kebanyakan mereka membekalkan makanan bagi memastikan anak-anak mereka tidak terjejas dengan harga makanan di kantin sekolah. Apa lanjut bersama wartawan Abdul Rahman Kunyo. Bagi pelajar yang datang dari keluarga yang senang, peningkatan itu mungkin tidak begitu terasa. Namun bagi pelajar yang datang dari keluarga yang kurang senang, mereka terpaksa berjimat cermat malah mungkin ada yang mengikat perut. Saya menemui ibu bapa yang sedang menunggu anak mereka di luar sekolah, pelbagai reaksi diterima. Memang dia orang komplain lah sebab kalau komplain tahun lepas ke dua tahun lepas tu macam nasi lemak especially masih boleh dapat RM1 lagi tu nasi lemak biasa tapi sekarang dah RM2 aa, sekolah menengah pun sama sekolah rendah sekolah menengah sama je harga dah sekarang ni kalau dulu aa, sekolah menengah macam mahal sikit kan tapi sekarang sekolah sekolah rendah pun dah naik dah harga aa, macam ai kalau dulu RM3 belanja sekolah sekarang dah RM5 dia anak dia satu so kita bagi banyak lah kita bagi RM2 RM3 macam tu kan tapi Kadang-kadang dia ada bawa balik baki Kadang-kadang tak ada kan? Lepas tu bila tanya beli apa uh, Beli makanan Contoh donat satu seringgit kan? Saya pun tak adalah nak pantau nak, nak pantau harga mahal ke tak mahal ke Tapi kalau donat satu seringgit tu Agak mahal Ada masa anak bawa bawa bekal daripada rumah Ada ada masa macam kalau apa, suami parent tu sibuk, memang ni, memang akan bagi duit lah ikut pada ekonomi keluarga tu, financial keluarga tu. Tapi dari sini apa rasa kerajaan patut pantau lah sebab kita tak selaras apa semua kan. So harap-harap apa kerajaan apa bantulah macam mana ibu bapa rasa ada kekurangan ke apa kan. Sementara itu tinjauan saya juga mendapati ada pelajar yang membeli makanan di luar sekolah kerana bagi mereka makanan di luar sekolah lebih murah dan menarik. Namun mereka membelinya selepas habis waktu persekolahan. Sebelum ini Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata semua pengusaha kantin sekolah diminta merujuk kembali garis panduan yang ditetapkan oleh KPM berhubung isu kena kenaikan harga makanan di kantin-kantin sekolah. Beliau berkata KPM sentiasa mengawal dan memantau isu berkaitan memandangkan ia membabitkan banyak pihak. Tiada pilihan selain makan di kantin sekolah namun harga di kantin sekolah pula mahal. Itu antara keluhan ibu bapa dan pelajar yang saya temui pada hari ini. Dan mereka hanya mengharapkan harga makanan di kantin sekolah ini dikawal selia agar harga makanan ini sentiasa dalam keadaan terkawal laporan Abdul Rahman Kunyu untuk Berita Al-Hijrah. Penduduk daripada 62 kampung di Rantau Panjang meluahkan rasa kecewa dengan pembinaan projek pembangunan lembangan Sungai Bersepadu PLSB Sungai Golok yang dianggap gagal menyelesaikan masalah banjir sebaliknya menyebabkan bencana yang lebih buruk melanda kampung mereka. Penduduk mendakwa sejak pembinaan benteng berkenaan dimulakan pada 2018, keadaan banjir di semua kampung itu menjadi semakin teruk dan kemuncaknya pada Disember tahun lalu apabila hanya tujuh kampung di Parlimen Rantau Panjang yang terselamat daripada bencana berkenaan. Muhammad Nazan Hussein, 49 tahun berkata, Pembinaan benteng itu bagaikan mimpi ngeri. Apabila setiap kali monsun timur laut MTL melanda, dia akan mengalami kerugian besar. Dan yang terbaru pada Disember lalu, 11 lembu ternakannya mati selain keretanya turut tenggelam serta kerosakan harta benda lain menyebabkan kerugian hampir RM70,000. Dia berkata penempatannya di Kampung Gual Sitok yang sebelum ini hanya dilanda banjir dengan paras kurang 1 meter, namun kini paras air mencecah 4 meter setiap kali banjir cukup-cukup susah. Jadi ada rumah yang tergelam separuh, ada rumah yang tergelam bumbung. Ada yang rumah tu kita boleh apa boleh lalu perahu di atas bumbung dia. Jadi sampai tahap yang sedemikian. Jadi kita tengok pada hari ini, pada bulan 2 baru ini berlaku peristiwa yang pertama, rumah-rumah tenggelam. Jadi apabila berlaku robohnya benteng tersebut, pihak uh, kontraktor ni dia tutup laluan air. Apabila tutup, maka hujan turun menyebabkan air yang bertakung ni berlaku berulang-ulang kali. Jadi pada hari ini, pada hari ini kita lihat uh, apa apabila hujan, pada 2 3 hari lepas kita sudah pobia dengan keadaan ini apabila hujan memang kita rasa takut. Sebabnya apabila hujan 2 hari 3 hari kalau hujan tu memang lebat, memang bertakung air. Manakala seorang lagi penduduk dari kampung bawah lembah Yusnaniza Yusof, 38 tahun berkata, sejak wujudnya benteng tersebut, kehidupan penduduk Ratau Panjang bagaikan dalam trauma apabila berlaku hujan lebat berterusan melebihi tiga hari kerana bimbang banjir akan melanda. Oh, trauma, kalau dua tiga hari tu kita mikir dah hari mari. Hari mari tu jadinya, hok, oh, oh, hok oh, noreh tu tak boleh noreh. Hok oh, ada kelapa sawit tu keleh. habis. Hok nak pergi eh, tu lembu, lembu tu Jadi macam-macam masalah lo. Kita duduk pun macam suasana rumah pun kubelana macam dengan masyarakat tak bertemadung. Kata. Mereka berkata demikian ketika ditemui selepas menyertai demonstrasi aman membantah PLSB Sungai Golok di Kampung Tersang, Rantau Panjang hari ini. Lebih 500 penduduk daripada seluruh Rantau Panjang yang terjejas banjir menyertai demonstrasi aman terbabit bagi menyuarakan rayuan dan memohon kerajaan mengkaji semula struktur benteng yang dikatakan menjadi punca banjir buruk di kampung mereka. Setiap wakil daripada seluruh kampung diberikan masa untuk untuk bersuara dan demonstrasi turut dikawal anggota polis diraja Malaysia PDRM daripada ibu pejabat polis daerah IPD Pasir Mas. Saya menyeru kepada semua jabatan-jabatan dan juga kementerian yang terlibat tolong prihatin kepada seluruh rakyat di Parlimen Rata Panjang ini supaya mereka tidak hidup dalam keadaan fobia dan dapat menjalani kehidupan yang sempurna sebagaimana tempat-tempat lain. Jadi itulah hasrat kami berhimpun untuk uh, pihak kementerian mengkaji balik dengan bajet yang akan dikeluarkan semula itu adakah berbaloi dengan uh, rizab yang akan keluar untuk uh, tidak penduduk uh, di Rato Panjang ini ditenggelami air Menurutnya penduduk tidak menghalang sebarang pembinaan projek yang membawa kepada kemajuan tetapi kerajaan perlu pastikan ia tidak menimbulkan masalah sehingga mengganggu kehidupan harian penduduk setempat. Pemilik Cerating Bay Resort di Kuantan mengubah sebahagian resortnya menjadi pondok agama untuk golongan warga emas. Ramli Nordin nekat berbuat demikian dan turut mahu menjadikan ia sebagai pusat dakwah dan penyebaran maklumat mengenai Islam terutama kepada pelancong asing. Pondok yang dikenali sebagai Pondok Warga Emas At-Takwil ketika ini menjadikan 10 unit kediaman daripada 164 unit apartmen yang sebelum ini terbiar dan usang. Saya akan cuba aa, dapatkan aa, kira bantuan MUI untuk merealisasikan perancangan ini. Aa, saya buat ini pun saya pun tak tahu macam mana saya ni kan saya kata saya agama tak kuat aku semua dulu saya sejai jahil-jahilnya orang tiba Allah gerakkan jadi macam ni saya pun dah balik ke pangkal jalan ah ha, alhamdulillah Ramli berkata resort yang diusahakannya lebih 20 tahun dengan nilai pelaburan hampir 19 juta ringgit itu akhirnya gulung tikar pada tahun 2018 disebabkan kegawatan ekonomi dan pertukaran polisi kerajaan. Kini dengan bantuan pelbagai pihak, pondok terbabit dapat dibangunkan, malah sudah beroperasi. Selain dapat membina sebuah surau baharu bagi kegunaan penghuni pondok hasil sumbangan orang ramai. Sementara itu penyelaras pondok Ad Tahwil Fatimah Awanglah 75 tahun berkata pondok ini mula beroperasi pada Oktober 2021 dan kini mempunyai 12 penghuni termasuk ibu tunggal dan dua pasangan suami isteri. Sebab solat subuh kami adakan apa ni pembacaan hadis dan lepas tu kami sebagai warga emas yang ada di sini ni kami akan mengajilah, mengaji Quran. Sebab kami pun dah biasa berpondok jadi kami meneruskan aktiviti yang kami selalu jalani dulu kan. Dan dalam kita adakan kuliah dalam mas, buat masa ni tiga kali seminggu. Kami adakan kuliah tafsir Al-Quran sebagai hari ni dan fikah wanita serta tajwid Quran tambah Fatimah pihaknya juga mempunyai perancangan akan datang iaitu mahu menjadikan pondok ini sebagai perintis konsep pelancongan ibadah berikutan lokasi berkenaan adalah lokasi pelancongan popular di negeri ini Menurut Fatimah, pondok itu masih kekurangan dana bagi melakukan kerja baik pulih 36 lagi unit kediaman dalam kawasan bekas resort itu dan satu perjumpaan dan perbincangan dengan pihak Majlis Agama Islam dan adat resam Melayu Pahang Muib juga sudah diadakan bagi mencari jalan untuk membantu membina semula kawasan bekas resort berkenaan. Sementara itu bagi penduduk Cerating, mereka menyambut baik usaha yang dijalankan pengurusan Pondok Ad Tahwil yang menjalankan program agama secara percuma kepada mereka. Saya sangatlah gembira lah sebab saya di sini memang kita orang memang tak ada. Ada pun di pendalaman. Jadi di di sini dia dekat sikit dengan kampung saya. Jadi saya cubalah nak nak pergi dekat dekat sini nak nak dengar ustaz kuliah ustaz Taufik cakap yang ilmu yang saya akan akan dapat di sini. Belajar UPSI maut kereta langgar pokok. Seorang lelaki maut selepas terlibat dengan kemalangan melibatkan enam kenderaan disusur keluar ke Bukit Raja, Leburaya Persekutuan pagi tadi. Mangsa dikenali Abdul Rahman Muhammad Amin, warga Indonesia namun bertaraf penduduk tetap. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor Datuk Nur Azam Kamis berkata, pihaknya yang menerima panggilan pada pukul 7.47 pagi dan tiba di lokasi kejadian 4 minit kemudian mendapati enam kenderaan berlanggar dari belakang secara berturut-turut. Akibat kejadian, tiga mangsa tersepit dengan dua daripadanya cedera parah telah dikeluarkan oleh orang awam dan diserahkan kepada pihak ambulans. Seorang lagi mangsa yang berusia 57 tahun dikeluarkan oleh pihak bomba, disahkan meninggal dunia oleh pihak Kementerian Kesihatan dan diserahkan kepada polis untuk tindakan selanjutnya. Di Perak, seorang penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI meninggal dunia manakala empat rakannya cedera selepas kereta dinaiki mereka terbabas dan melanggar pokok di susur keluar Plaza Tol Behrang Perak. Mangsa M Yugavani 20 tahun yang juga pemandu kereta jenis Honda City disahkan maut di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Mualim, Superintenden Muhammad Hasni Muhammad Nasir berkata, maklumat nahas membabitkan lima pelajar UPSI itu diterima pada pukul 2.55 minit petang. Katanya, siasatan awal mendapati kelima-lima mangsa itu dalam perjalanan dari Batu Kajah menghala ke UPSI di Tanjung Malim. Apabila tiba di lokasi kejadian, kereta dipandu mangsa hilang kawalan lalu terbabas ke bahagian kanan jalan dan terlanggar Poko. Sementara itu, empat rakan mangsa hanya mengalami kecederaan ringan dan dirawat di Hospital Slim River. Siasatan berhubung insiden itu akan dijalankan mengikut Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua rakan berdepan hukuman mati selepas didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh hari ini atas pertuduhan membunuh seorang lelaki yang lari dari pengawasan polis bulan lalu. Tertuduh M. Syad Yanantam Naidu, 28 dan G. K. Sevaraj, 31 tahun mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan. Namun tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh. Mengikut pertuduhan, kedua-duanya didakwa bersama membunuh T. Murti, 37 tahun, di sebuah rumah di Taman Klebang Putra, Cemur, antara 10.40 hingga 11.28 malam pada 30 Disember lalu. Bagi kesalahan itu, mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Majistret Jessica Daimis menetapkan 6 Mac depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan serahan laporan bedah siasat. Media sebelum ini melaporkan seorang penganggur warga tempatan yang lari daripada pengawasan polis di Parit Buntar ditemui mati dengan beberapa kesan kecederaan di hadapan rumahnya di Taman Klebang Putra, Chemor. Hasil bedah siasat terhadap mayat mangsa mendapati punca kematian adalah kecederaan disebabkan objek tumpul. Sebuah kereta remuk selepas dihempap kepingan besi besar atau besi perancah yang dipercayai terjatuh dari kawasan pembinaan bangunan di Jalan Ampang kepingan besi tersebut jatuh dari tingkat 56 sebuah bangunan 80 tingkat yang sedang dalam pembinaan. Ketua Polis Daerah Dangwangi, Assistant Commissioner Nur Delhan Yahya memaklumkan insiden tersebut berlaku sekitar jam 10 pagi tadi. Bagaimanapun pemilik kenderaan dilaporkan selamat kerana sedang berada di dalam sebuah kedai serba neka 24 jam berhampiran. Sementara itu, jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia (JBPM) Kuala Lumpur berkata, pihaknya tidak menerima sebarang panggilan kecemasan berhubung kejadian tersebut. Rakaman yang tular di media sosial itu menunjukkan bahagian bumbung serta cermin hadapan dan belakang kereta tersebut rosak teruk akibat ditimpa besi perancah berkenaan. Polis kini telah memulakan siasatan berhubung insiden terbabit. Penyeludup dadah berbalas tembakan dengan askar Thailand. Alhamdulillah, bertemu kembali. Kita ke laporan luar negara. Lima suspek dipercayai penyeludup dadah maut dalam satu kejadian berbalas tembakan dengan askar Thailand di dalam hutan di utara negara gajah putih itu. Pertempuran itu adalah yang ketiga berlaku dalam tempoh dua bulan. Insiden itu berlaku berhampiran kawasan Segitiga Emas yang menjadi titik pertemuan Thailand, Myanmar dan Laos di mana lokasi itu sejak sekian lama telah menjadi hak penyeludupan dadah walaupun pelbagai tindakan telah diambil. Pihak tentera turut menemui hampir 500 ribu pil metafetamin dan pistol dalam simpanan kumpulan penjenayah itu. Pertempuran tersebut berlangsung selama 5 minit dan tiada askar yang cedera. Seorang pegawai pasukan petugas Pa Muang berkata jenayah narkotik sangat berleluasa di sepadan dan pihaknya memperketat kawalan serta meningkatkan tahap penguatkuasaan undang-undang. Tembakan itu menyusuli dua insiden serupa iaitu enam suspek penyeludup dadah terbunuh awal minggu ini dan pertempuran pada bulan lalu melibatkan 15 kematian berhampiran sempadan Myanmar. Sementara itu di China, sekurang-kurangnya lima orang terbunuh manakala 13 lagi cedera selepas dirempuh sebuah kereta ketika melintas jalan raya. Tragedi itu berlaku ketika waktu puncak ketika orang pulang bekerja di sebuah persimpangan sibuk di Guangzhou. Berdasarkan rakaman video yang tular di media sosial, pemandu kenderaan SUV hitam jenama BMW itu dilihat sengaja bertindak merempuh pejalan kaki di dua lintasan berasingan di Tiu East Road dan Tian Road. Dia juga dilihat berhenti untuk membuat pusingan U dan terus memandu ke arah pejalan kaki yang lain. Lelaki itu kemudian memberhentikan keretanya di tepi dan melemparkan wang kertas 100 yuan iaitu bersamaan RM64.45 ke udara. Suspek yang yang cuba melarikan diri itu bagaimanapun berjaya ditahan polis dan siasatan lanjut berhubung kejadian itu sedang dijalankan. Suspek hanya dikenali sebagai Wen dan berusia 22 tahun. Polis Korea Selatan akan mendakwa 23 individu termasuk pegawai penguat kuasa undang-undang Susulan insiden rempuhan di Itaewon yang meragut nyawa lebih 150 individu Oktober lalu. Antara individu yang akan dituduh termasuk Datuk Bandar Daerah Yongsan Seoul Park Hee Yong dan bekas Ketua Polis Daerah Itaewon Lee Im Jae. Lee Im Jae turut dituduh memalsukan laporan ketibaan lewat polis ketika hari kejadian. Selain dua lagi pegawai polis ditahan kerana disyaki cuba mengusnahkan fail komputer dan bukti berpotensi lain yang dikaitkan dengan insiden itu. Ketua Siasatan Khas Agensi Polis Negara Korea Selatan Son Jae Han berkata pasukannya akan menghantar kes itu kepada pendakwa raya hari ini. Hasil siasatan polis selama 74 hari itu kebanyakannya bukti mengesahkan perkara yang sudah jelas iaitu polis dan pegawai awam di Yongsan gagal melaksanakan langkah kawalan orang ramai. Mereka juga turut mengabaikan panggilan pejalan kaki yang dibuat ke talian hotline polis mengenai aduan peningkatan jumlah orang ramai beberapa jam sebelum kejadian bertukar maut. Oktober lalu, sekurang-kurangnya 151 individu terbunuh dalam insiden rempuhan maut di Itaewon, Seoul selepas sekumpulan pengunjung yang menghadiri pesta Halloween terperangkap dan tersepit di lorong yang sempit. Cubaan dua remaja lelaki untuk merompak sebuah kenderaan mewah jenis Range Rover tidak berjaya selepas tersilap rumah. Susulan rumah tersebut merupakan milik peninju Australia Casey Caswell. Berdasarkan rakaman video kamera lita tertutup CCTV, dua remaja itu dilihat berlega-lega mengelilingi kenderaan itu. Difahamkan mereka mempunyai pisau untuk mempertahankan diri. Namun cubaan tersebut gagal setelah Casey Caswell melihat pergerakan mereka menerusi video CCTV rumahnya dan terus mengejar kedua-dua perompak tersebut. Casey juga difahamkan menjerit ke arah kedua remaja itu untuk berhenti berlari. Jelasnya dia terpaksa melakukan perkara itu untuk menyelamatkan dua anak perempuan dan isterinya yang sedang hamil daripada diserang perompak berkenaan Harga minyak sawit mentah 2023 atas RM4000 Harga minyak sawit mentah MSM pada 2023 dijangka berlegar antara RM4,000 hingga RM4,200 satu tan. Harga itu bagaimanapun lebih rendah berbanding RM5,087.50 satu tan pada tahun sebelumnya. Ketua Pengarah Lembaga Minyak Sawit Malaysia, Datuk Dr. Ahmad Parviz Gulam Kadir berkata, Faktor utama yang akan mempengaruhi harga MSM ialah ketersediaan tenaga kerja yang masih menjadi isu dan pengeluaran biji bunga matahari yang lebih rendah dari Ukraine berikutan konflik yang berterusan dengan Rusia. Bagaimanapun katanya import minyak sawit lebih tinggi oleh China berikutan kelonggaran peraturan COVID-19 akan mempengaruhi prestasi harga MSM tahun ini. Pada 2022, konflik di Ukraine telah menyebabkan permintaan terhadap minyak sawit meningkat dan MSM didagangkan pada harga purata harian tertinggi dalam sejarah iaitu RM8,076.50 satu tan pada 2 Mac 2022. Dalam pada itu, Datuk Dr. Ahmad Parviz berkata, berkuat kuasa 1 Januari 2023, Indonesia telah mengetatkan dasar ekspor minyak sawitnya bagi mengekalkan lebih banyak bekalan domestik dan mengurangkan ekspor bagi memastikan pastikan minyak sawit mencukupi untuk musim perayaan kerana pengeluaran dijangka rendah mengikut musim pada suku pertama tahun ini. Sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa berita Al-Hijrah turut berada di pelbagai platform media-media sosial seperti Facebook, Twitter, Youtube, Instagram dan TikTok. Layari alhijrahnews.com untuk lagi kupasan mendalam berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Aziz Arifin, Assalamualaikum dan selamat malam.